around and I'm with that way. Okay, the K-pop, the K-pop, okay, dah. Kita nak ambil si Lemonaa. Tu pun dah tunjuk belakang. Lemonaa BTS Edition. Okay, sebenarnya dia dah keluar dalam 3 bulan dah kot. Okay, dia sebenarnya apa yang orang cakap? So, boleh dikatakan semua tu macam random kan? Dia punya case, dia punya packaging. Packaging lah. Dia punya packaging. Wow! Dapat free gift. Ada lagi free gift. Tada! Okay, ni mak dia cakap kalau dah buka, kita tak boleh nak tukar balik tau. Sebab nanti kan kita dah buka, kita tahu dah siapa yang kita dapat kan. Kita tak boleh lipang lagi. Ini kotak. Okay, size dia pun. Mana ada Jimin? Jimin ke Hotok? Jimin Hotok? Jimin. Dan ada Jimin tak pun Hotok? Aku tak kisah ada siapa. Over. Kita. Ya. Okay, case dia random kan? Case dia random. So, over. Next. Who are that? Hana. Amin! Najib! Oh, tak dapat hosok dengan Jimin. Hosok dengan Jimin tak ada. Amin! Kena buat taksi. Dalam ni macam ni ada paket-paket 6. Dalam ni ada 10 and random juga. Yep. So, mari kita buka satu ni dulu. Buka macam ni. Buka macam ni. Yogi! I dapat Yogi. I got. Weh, Jimin eh? Kau kenapa dia naik? Dah lama.
Okay, last. Kita dapat. JK lagi. I dapat 2 JK, 2 JK. Tak lah dapat orang. Jimmy dapat ni. Dapat ni. Alam tak dapat. Oh, nanti tak ada nanti. Yeah, you know what that's all about. Bye-bye. Oh, yes, it's a...